Indonesia tu dah berada di kelompok 18 terbaik Asia. Malaysia kalah game tu. Pukul 12 lebih, wife saya call. Lepas tu dia kata, "You okay?" Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi satu buah video mantan pengurus sepak bola Malaysia menangis melihat perkembangan sepak bola Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Malaysia kalah game tu. Pukul 12 lebih, wife saya call. Lepas tu dia kata, "You okay?" Indonesia tu sekarang ni nak mengejar 8+1, jadi 9. Indonesia tu dah berada di kelompok 18 terbaik Asia. Pendekatan Erick Thohir untuk mewarganegarakan seorang player tu, saya sangat-sangat kagum. Dalam sebuah podcast baru-baru ini, seorang mantan pengurus sepak bola Malaysia menyampaikan rasa sedihnya atas kondisi timnas Malaysia yang terus-menerus mengalami kekalahan. Ia mengakui bahwa program naturalisasi di Malaysia tidak secepat dan seefektif Indonesia, yang kini berhasil memanfaatkan pemain keturunan untuk memperkuat skuad nasional. Selain itu, pemangku Sultan Johor dan pemilik JDT turut bersuara tentang Federasi Malaysia dan Indonesia di bawah Erick Thohir. JDT. Malaysia kalah game tu. Pukul 12 lebih, wife saya call. Lepas tu dia kata, "You okay?" Lepas tu saya kata, "Okay." Banyak dah you habis dengan tim ni. Saya, aduh, Herman datang pada saya, peluk saya. Dia kata, "Tok, tak jadi macam ni, Tok." Itu saya okey lagi. Menjelang pukul 2.30, 2-3 orang player mula call, kata, "Datuk, kita nak sawah supper dengan Datuk ni. Okay, you want supper with you? Okay." Saya buka kitchen di Bangsa. Saya kata buka sama-sama. Dia datang. Saya cuba elakkan daripada untuk bercerita apa-apa semua, tapi untuk saya terbuka hati untuk kembali. Tapi Datuk pun tahu, Tok, macam mana sayang saya pada bola sepak Malaysia. Datuk pengarah filem yang kita buat, Tok. Macam mana kita dedikasikan tu, Tok. Tapi jika masih lagi keadaan berterusan macam ni, Tok, saya biarlah saya berundur, Tok. Saya, orang kata, bukan tak ingin, mungkin, tapi kalau Datuk menang timbalan presiden tu hari, saya dah bersama KL. Datuk kalah lah. Aduh, tak payah nak cerita pasal kalah. Saya kagum dengan orang-orang boleh mengendalikan pasukan, boleh team manager, owner, macam masa TMJ mula membina JDT menjadi GAH begitu. Saya sangat bangga. Saya rasa macam wow, hebatnya ada orang yang sanggup buat something macam ni untuk Malaysia. Harapannya nanti ni menjadi contoh untuk orang lain lah, kan? Betul kan? Supaya kita akan ada, yelah, kalau orang kata JDT ni Man City, mesti ada tim lain yang jadi Arsenal, tim lain yang jadi Chelsea, yang tim lain yang Malaysia punya. Barulah orang-orang kita akan lebih bersemangat untuk turun tengok bola. Dan saya rasalah lebih semangat ramai anak-anak kita pasal akses kita mudah untuk pergi ke stadium lokal, untuk pergi ke stadium. Betul tak? Betul. Saya berharap satu masa nanti bola sepak Malaysia kembali berada di landasan yang tepat. Alhamdulillah. Untuk sepatutnya, kalau ikut kempen sekarang ni
kita dah bermain di kelaikan Piala Dunia. Ya, Dan betul. ya, sebenarnya untuk tahun 2026 ni adalah peluang terbaik sebab Piala Dunia yang akan datang di Mexico, USA dan Canada dah ada 48 tim. Indonesia tu sekarang ni nak mengejar 8+1, jadi 9. Indonesia tu dah berada di kelompok 18 terbaik Asia untuk itu. Dengan point yang didapat sekarang, draw berapa kali tu, sebenarnya peluang dia sangat cerah. Sekarang kotak Asia untuk ke Piala Dunia 8+1. 8 wajib, 1 akan play off. Dengan mana saya kurang pasti itu. Sebenarnya itu adalah peluang terbaik, tapi benda dah berlalu, lupakanlah. Jadi mungkin untuk kelayakan 2030, mana tahu saya dengan Dato' Aflin comeback. Dato' Aflin, saya mengenali dia. Terima kasih Dato' jemput saya. Saya mengenali dia, hampir mengenali ke rumah dia 2-3 kali, bersama dia dalam pembingkinan filem Harimau Melaya. Jiwa dia sangat-sangat ikhlas. Tapi itulah Tok, apa nak buat Tok. Betul. Orang baik ni Tok kadang-kadang susah Tok. Tak apa. Tu Datuk kalah Tok. tak apa. It's okay. Kami mendoakan yang terbaik untuk mereka-mereka yang berjaya di KLFA, untuk menaikkan KLFA. Jagalah KLFA dengan baik, insya-Allah. Orang banyak mengharap pada tim baru KLFA. Tolong selesaikan masalah player-player. Betul. Saya nampak sendiri orang player hantar mesej kat Datuk Kamarul ni. Kita pun tengok dia minta tolong, minta apa. So insyaAllah tim baru ni boleh membantu. Okay, Datuk Kamarul, thank you so much kerana datang berkongsi dengan kita orang maklumat-maklumat yang semuanya telah telah berjaga-jaga sangat berjaga-jaga Datuk Kamarul bercakap-cakap tapi alhamdulillah banyak juga yang kita dapat informasi daripada Datuk Kamarul, supaya orang di luar sana nampak sedikit sebanyak bagaimana operasi Harimau Melaya. Kan apa yang perlu berlaku. Semua orang manusia. Kita semua manusia, semua ada perasaan, semua ada hati yang mudah tersentuh. Kerana apa, jangan anggap semuanya adalah urusan perniagaan sahaja. It's not just business, it's not just work, but it's also about the heart. Itu kena ada hati tu, kena ada passion tu untuk jadikan sesuatu benda lebih besar. Dan macam saya tengok Indonesia lah tu itu passion tu. Dia orang memang all out bagi kan. Dan Presiden dia Erick Thohir. Betul. Sangat-sangat Tapi dia orang punya pemilihan player pun dahsyat juga. Semuanya dah macam Mak Saleh je. Sebab heritage yang diambil oleh Indonesia yang sedangkan berbeza dengan naturalisasi yang diambil oleh Malaysia. Satu melalui satu sudut je. Selepas 5 tahun bermain di Liga Malaysia. Cukup 5 tahun itu. Sedangkan Indonesia scouting dia buka lebih kepada heritage tu. Indonesia bukan naturalisasi yang contohnya beberapa yang ada sekarang itu bukan naturalisasi, bukan daripada liga dia. Betul. Dia heritage. Yang contohnya kalau Erick Thohir keluar, dia kata ibunya dari Maluku. Punya yayasan di sana. Itu jadi lagi satu pendekatan Erick Thohir untuk mewarganegarakan seorang player itu. Saya sangat-sangat kagum. Satu proses kenegaraan yang telus. Dan orang kata, hoi, meremang bulu roma kita. Saya ingat selepas proses naturalisasi kepada Liridon yang kita buat di pejabat pendaftaran, yang kita pamerkan proses kenegaraan dia, lepas tu tak ada dah. Kita tak nampak, dengar-dengar berita je. Jadi saya cadangkan kepada pihak-pihak yang tertentu, tak kira lah, yang persatuan tu persatuan lah, yang di pihak pendaftaran tu, bila nak naturalisasikan ataupun nak mewarganegarakan seseorang player ni, proses kenegaraan tu kena tekankan lah. Biar dia angkat sumpah, pakai baju, janganlah pakai baju. Aduh, tengok Indonesia perangan itu songkoknya dengan tie merah, hanya kan prosesnya itu. Saya ingat lagi masa dia lawan Australia, saya rujuk kepada kawan saya, bila saya tanya dia, ini penyokong Indonesia ni nyanyi lagu Tanah Airku ni
tak keluar stadium ni sebelum game ke lepas match ke sebelum match? Dia kata lepas match. Masih lagi 80,000 tetap berganjak nyanyi lagu Tanah Airku kerana diorang setuju dengan proses kenegaraan tu. Ini kita jangan salahkan player tu. Kerana kita sendiri kita nak proses kenegaraan dia tu memang perlu kita buat, tapi kita yang melaksanakan proses kenegaraan tu tak ada jiwa. Jadi susahlah. Jadi bila kita bila dia main tak elok sikit, kita nak menyalahkan pemain tu. Berbeza. Heritage, Corbin Ong heritage, Matt Davis heritage, Daniel Ting apa semua tu semua heritage. Yang naturalisasi ni kan, itu yang kita kena lalui proses kenegaraan tu. Kita nak mewarganegarakan dia. Ya, betul. Sebab dia layak mengundi tu. Oh, ya. Dia warga negara ICBQ. So buatlah dia punya proses tu betul. Proses betul. Saya rasa selepas Liridon kita dah tak nampak, tahu-tahu kita keluar je. Itu jadi macam litak orang tam main 1-2 match betul lagi balik. Ya, betul. Pihak wajib ketatkanlah sikit. Bukan nak ketatkan apa standard tu, proses ke. Janganlah ambil mudah. Jadi bila tu kita nak kena bagi rakyat tu doakan. So orang tu rasa betul lah dia ni buat benda betul-betul nak jadi rakyat Malaysia kan. Ya, betul. Untuk menegakkan tim bola sepak. Jadi menurut mantan pengurus Federasi Malaysia, Indonesia terbuka lebar dan berpeluang besar untuk melaju ke Piala Dunia 2026, sementara Malaysia masih berkutat dengan pembenahan internal. Ia berharap sepak bola Malaysia bisa segera bangkit dan kembali bersaing di level Asia. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video yang menarik sekali. Bagaimana mantan pengurus sepak bola Malaysia yang menyoroti perkembangan sepak bola Indonesia yang begitu pesat dan juga nasib sepak bola Malaysia yang sekarang ini lagi terpuruk. Indonesia katanya sudah menjadi tim terbaik dari 18 tim yang ada di Asia. Memang kalau kita melihat sepak bola Indonesia untuk sekarang ini bisa menjadi satu kebanggaan bagi pecinta juga masyarakat Indonesia. Bagaimana tidak, di semua umur timnas Indonesia lolos di turnamen-turnamen bergengsi. Sementara Malaysia selalu menemui kegagalan. Ada satu usaha dari Indonesia untuk bisa menjadikan timnas yang sekarang, yaitu salah satunya adalah naturalisasi pemain-pemain yang mempunyai darah keturunan dari Belanda ataupun dari negara-negara yang lain. Tentunya ini sangat menunjang sekali perkembangan sepak bola Indonesia sekarang ini. Oke teman-teman ya, demikian. Dan bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.